9 perkara yang anda wajib tahu sebelum pasang tinted pada kereta baru. Item pertama yang paling penting, tulus cahaya VLT, sebab kalau tak ikut, JBJ saman. Nombor 2, anda perlu kenal pasti grade dan kualiti. Tinted film terdapat banyak jenis yang menarik, yang baik. Ada dari harga RM700 hingga RM5,000. Nombor 3, kenal pasti ciri-ciri perlindungan asas seperti UV, Protection, IR Rate dan TSER. Nombor 4, pilihlah jenama yang dipercayai seperti. Nombor 5, pastikan anda pilih tinted yang kekal nyaman dan dapat mengurangkan kos penggunaan bahan api. Save energy. Nombor 6, pastikan ia mempunyai ciri-ciri security dan keselamatan jikalau cermin anda pecah. Sepihan-sepihan kaca tidak terkena kepada anda. Jadi pastikan dia ada shattered proof. Kalau nak lebih baik, security film. Nombor 7, pastikan cermin gelap anda ada warranty. Warranty lebih kurang 5 hingga 7 tahun. Kalau tak ada warranty kurang dari itu, tak maulah bro, tak bagus. Nombor 8, kena pasti tinted film yang anda pilih jikalau ia ialah metalized. Ia boleh mengganggu GPS, RFID and smart tag. Last kali, keupayaan menakis haba tidak bergantung kepada kegelapan. Ingat, lebih gelap lebih tahan haba. Tak semestinya. Tengok IR dia. Semakin tinggi IR peratus dia, semakin tinggi haba ditakis. Jadi pastikan anda cek 9 item ni sebelum pasang tinted.